dapatkan maklumat tepat tentang Kerajaan Terengganu. Ursetia Penerangan dan Iman UBDI memainkan peranan besar membantu kerajaan negeri menyampaikan maklumat sahih kepada masyarakat. Setiausaha Kerajaan Negeri Tengku Seri Bijayaraja berkata, UBDI bertanggungjawab menghubungkan rakyat dengan maklumat yang tepat, cepat dan terkini selaras dengan agenda maju berkat sejahtera. Katanya, UBDI mempunyai beberapa medium di media sosial antaranya portal TRDI News serta TV Darul Iman TVDI. Saya pada itu suka juga saya ingin maklumkan kepada semua bahawa Urusetia Penerangan Darul Iman UBDI sekarang ini juga telah mempunyai satu medium di media sosial yang dikenali sebagai TV Darul Iman TVDI. TV Darul Iman ada menyiarkan satu slot rancangan yang dikenali sebagai Selamat Pagi Terengganu yang bersiaran setiap pagi dari Ahad hingga Khamis bermula jam 9.30 hingga 10.30 pagi. Okey, tahniah kepada UBDI. Mana UBDI? Tahniah UBDI. Dan saya kira pada Johanan Kuda Lasak baru ini pun tahniah sekali lagi juga kepada UBDI kerana berjaya menyediakan satu montas yang sangat menarik pada tahniah. Beliau berkata demikian ketika berucap di Majlis Perhimpunan Bulanan dan penyampaian anugerah kepada 20 penerima pekerja cemerlang bulanan warga kerja Wisma Darul Iman tahun 2024 di Dewan Besar Wisma Darul Iman Kuala Terengganu. Di kesempatan tersebut, Tengku Seri Bijayaraja yang akan bersara wajib pada 5 November ini turut merakamkan jutaan terima kasih kepada semua warga Wisma Darul Iman atas kerjasama sepanjang beliau berkhidmat sebagai setiausaha Kerajaan Terengganu.